Kulak itu kan? Kulak sini lah kak? Nua, nua itu ki? Nua, nua pisca. Peru, ha, iya lah kak? Iya lah kak. Aku lihat orang ruh lah kak. Peru, peru mata, peru mata paling. Ada, onde, onde namanya onde cerita novel kan tujuh. Tak tahu nama. Peru tu kayak kandang mana? Kau ni tinggal kan? Kau ni kemana? Kau ni tu esen meleng. Eh, tujuh. Tiga, saling hekan kaya tinggal. Tujuh. Mite ya, hai mite ya. Mite ya, cumi. Mana orangnya mana? Kau puji betulnya bantuan orang ini. Puji betul. Susah, susah. Hei macam cumi. Puji betul sekarang. Kasih puji cuma. Cik Bang Khalil ni nak apa je yang ini? Hah? Macam ni? Nampak macam terlalu kasar. Nampak lagi. Aiyah. Jangan apa lagi kau ter? Aiyah. Hamlok pahli barai, isli kerwa rah. Makanan apa yang kau? Makanan atau kaya? Pernah. Gurun ke? हां बोलो का सुना नहीं है नहीं कहां ही बोलता है जैसे हम लोग खसरे दिखने आए थे चलो करवा के देखते हैं क्या करवा के क्या हां कुछ अरमान तो होगा ना ini pasar itu sudah tinggal kan ah itu arah itu ambil tinggal halo naik hor कहाँ गए कहाँ हो लोहा तोड़ने के हैं हाँ लोहा तोड़ने के लगे टीवी लगे बाहर नहीं जाना मोटरसाइकिल नहीं पेन की चलिए Bah, pura ni. Kalau tu ni kini. Nasta kita, kalau dari betul kursi kau ni nak orang tanya itu kan kini. Kamu makan kini? Oh, bisti kita nasta. Lockdown terakhir dalam itu mungkin kompil. Ibu, merah lagi. Merah untuk kerja kau kau di dalam Pakai dik, pakai dik, pakai dik, pakai dik. Boleh kan kena boleh ha? 5 minit video cukup nak terang, buat apa lagi? Jak kau kem lor abang jongkak ya ling hemat video terakhir tu. Upaste anda tu video naulah, ha? Upaste boleh video naulah. Heh, boleh jese am cecah arman am bawa kat mana tu? Atau am jese naik kat lojo pati terbang juga. Tapi aku nita tak cutunat koi puja ruwala kenalin cutu mandir koi
galing chalak na dumka ro dumka jam tara linga tise do jam tara al jam tise do dumka do dumka ro te ling ling chala nita do sarang talang na ta ada cutunat chala dahar changare kana linga tise cutunat jam tise do jam tara dumka ro ko chala nuwa cutunat mandir do budhyani dumka khoi 11 kilometer jamtara road ren ma tobe bihaku alinga jankari chel kape bujhau kida jodi bes pe bujhau ke khai do comment like ar subscribe do alope hilga.